Mr. Speaker, saya minta penjelasan sikit Menteri. Saya nak membetulkan statement daripada Kota Belud. Sekarang ini isu ini bukan politik. Saya merayu pada Menteri untuk pertimbangkan Seksyen 31. Itu amat jelas. Supaya tidak berlaku piket. Apakah itu politik? Kota Belud, Raja prihatin sikit. Jangan ikut sedap mulut bercakap. Saya nak beritahu lagi Dato' Speaker. Buruh kapal daripada 460 kita naikkan pada 1,300 gaji minimum. Buruh kapal 460 ke 1,300. Lumayan sungguh. Apakah ini penilaian? Sila jawab. Yang berhormat Kuala Langat, guru kapal di Selangor mungkin beratus-ratus orang saja. Kerajaan Barisan Nasional akan menaikkan gaji lebih kurang 1.2 juta pekerja-pekerja di dalam sektor awam. Dan itu yang lebih 7,000 Dato' Menteri. Tak apa. Sekarang untuk jawab isu pindaan ini kita dah jelaskan dan niat tujuan itu memang jelas. So, kalau saya cuma boleh nasihat, saya setuju dengan pandangan-pandangan yang diberi, kita kena bergerak ke depan. Dan pendaftaran ini adalah permulaan untuk bergerak ke depan. Iaitu memang kita pelik di dalam keadaan ini. Kerana tujuan kerajaan membuat keputusan untuk membawa pindaan yang di atas permohonan kesatuan sekerja. Saya telah beritahu ini berulang kali di dewan ini. Ini tidak mula daripada pihak kerajaan. Tidak mula daripada pihak majikan. Tapi dia mula daripada permintaan seorang satu kesatuan sekerja yang menjadi wakil daripada MTUC. Yang jadi affiliate di dalam MTUC. Kesatuan sekerja itu yang minta. Dan hasil daripada permintaan kesatuan sekerja, kerajaan usaha untuk membuat pindahan. Dan akhir selepas buat itu, siapa yang menantang ialah kesatuan sekerja juga. So, itu yang satu perkara yang saya tak boleh faham. Dan saya berharap tujuannya, kerana saya sudah beritahu tujuan ini mula daripada apa yang diminta oleh pihak kesatuan sekerja, iaitu pihak kesatuan sekerja perladangan, yang minta kerana sistem yang berlaku di dalam mereka bukan sekarang. Mereka sudah minta ini daripada lebih kurang 10-15 tahun yang berturutan. Dan akibat daripada apa yang mereka minta, kita buat keputusan ini. Dan kalau ada isu-isu yang ada yang kita mesti buat kawalan, saya dah setuju di dalam perbahasan itu hari masa saya gulung, bahawa saya masa perbincangan semua minggu lalu dengan pihak MTUC, dengan pihak majikan, saya tak minta kita mewujudkan satu jawatan kuasa bersama di mana lihat kepada bidang-bidang di mana Seksyen 2A boleh dipakai supaya tidak dimembenarkan. Pihak majikan pun sudi di dalam satu suasana yang baik di mana kita boleh buat kawalan. So ada persetujuan supaya kita boleh bergerak ke depan. So saya berharap ahli-ahli yang berhormat termasuk daripada MTUC dan lain boleh memahami perkara ini, dan kita boleh menerima apa yang dibuat oleh kerajaan di dalam satu suasana yang baik dan memberi ruang supaya kita boleh melahirkan satu masa yang baik untuk pekerja-pekerja kita, khasnya mereka di dalam sistem kontrak ini, supaya satu pemantauan yang lebih baik, satu tindakan yang lebih baik untuk memastikan hak mereka diberi pembelaan yang sewajarnya. Saya ingat teruskan isu ini, kita dah bincang 5 jam itu hari. Pepatah Melayu berkata setitik nila rosak sebelanga. Terima kasih. Cuti. Bagi Belanga baru. Ya, Belanga dan susu baru. Cuti bersalin. Lagi satu isu yang dibangkit adalah tentang cuti bersalin. Pada masa sekarang di sektor awam diberi 300 hari di dalam tempoh masa perkhidmatan mereka untuk diambil sebagai cuti bersalin, terpulang kepada pihak pekerja. Tiap-tiap kali mereka bersalin, mau ambil 60 hari ke 90 hari, terpulang kepada mereka kalau di dalam jumlah di masa tempoh perkhidmatan mereka, mereka tidak melebihi daripada 300 hari. Di dalam sektor swasta yang ada pada masa sekarang ialah 60 hari untuk tiap-tiap kali mereka bersalin, tapi maksimum 5 kali, 300 juga.
So sekarang di dalam perbincangan yang ada pada masa sekarang ialah macam mana kita boleh selaraskan ini. Maukah kita gunakan formula yang sama daripada sektor awam kepada sektor swasta, itu 300 hari masih dikekal dan pilihan diberi kepada pihak pekerja di dalam sektor swasta supaya mereka boleh ambil 90 hari atau 60 hari. Ini kita sedang bincang dengan pihak majikan MEF untuk memastikan muat satu keputusan macam mana satu penyeragaman boleh dibuat di antara cuti bersalin yang ada untuk sektor awam dan untuk sektor swasta. Lagi satu isu Dato' yang berhormat ialah tentang dana pemberhentian kerja dan latihan semula. Dan kerajaan secara ringkas kita sudah minta melantik ILO untuk membuat satu kajian tentang dana pemberhentian kerja atau unemployment scheme yang sesuai untuk Malaysia, dan mereka sudah dilantik bulan yang lalu dan mereka akan buat kajian dan membuat laporan kepada pihak kerajaan sebelum bulan April atau Mei tentang apa yang cara yang paling baik. Kerajaan memang sudi untuk mewujudkan retrenchment fund, tetapi semasa dibincang dengan pihak majikan, mereka cakap kalau ada retrenchment fund, pampasan yang ada di bawah akta kerja ini kena ditarik balik. Mereka cakap tidak diberi, kedua-dua tidak diberi. So di dalam keadaan ini kita kena tengok apa cara yang baik di mana kita mewujudkan sistem yang baru yang boleh menangani segala perkara yang telah dibangkit oleh semua pihak, termasuk apa yang diminta oleh pihak pekerja, apa yang disarankan yang boleh diterima oleh pihak majikan dan mewujudkan. Itulah sebab kita sudah melantik ILO dan saya berharap mereka akan memberi satu cadangan yang baik. Dan di dalam perbincangan itu dengan pihak ILO, ada pihak daripada majikan dan pihak daripada pekerja duduk bersama, dan kalau mereka sudah boleh berkongsi pandangan dan memberi satu cadangan yang baik apa yang boleh dibuat oleh kerajaan sebagai satu dana untuk dana pemberhentian kerja ini, kerajaan boleh melaksanakan itu untuk memberi pengawalan dan kawal kebajikan pekerja. Cuma nak menambah untuk menteri punya pandangan, menyokong okay. Menteri punya pandangan atas Seksyen 60J yang mengatakan bahawa pemberhentian rentian kerja setara itu jumlahnya bla bla bla. Tapi kita ada kena ingat sejarah Niko, bila mana syarikat lari malam, pekerja tak dapat upasan, Dewama satu Ramadan kena buang Serigading 500 saja pampasan diberi oleh Bahasa dan Pustaka. Maka terwujudlah retrenchment fund untuk memastikan bahawa mereka-mereka yang telah diberhenti kerja dengan cara yang cukup luar biasa ini diberikan imbuhan. Maka untuk menafikan hujah mengatakan Seksyen 60J di bawah Akta Kerja 1985 itu sudah ada, memang ada, tetapi kita nak mengajar syarikatnya biadab dan kurang ajar, tidak bertanggungjawab, lari malam. Itu objektif utama kita. Terima kasih Ali yang berhormat. Tapi isu ialah siapa yang akan bayar, buat bayaran. Contohnya kalau kita minta okey, pihak pekerja bayar RM1, pihak majikan bayar RM1 seperti yang telah dicadangkan oleh MTUC dahulu. Kalau itu yang disarankan, ada majikan yang baik, 98% majikan yang baik. Mereka punya pandangan, mengapa kita mau masuk memberi bayaran kepada satu dana untuk mengawal satu majikan yang tak bertanggungjawab, manakala kita sebagai majikan yang bertanggungjawab tidak akan membuat sedemikian. Oleh ini yang pandangan mereka. Oleh itu pihak majikan tidak membuat bayaran untuk satu dana di mana yang akan mendapat manfaat ialah majikan yang tak bertanggungjawab, yang akan menanggung risiko ialah majikan yang bertanggungjawab. Oleh sebab ini isu retrenchment fund ini menjadi satu perkara yang sulit, walaupun daripada segi simplicity itu memang senang, tetapi bila daripada segi pelaksanaan untuk diterima oleh pihak majikan itu jadi satu isu yang besar. Oleh itu saya berharap di dalam kajian yang dibuat oleh ILO kita boleh mendapat satu pandangan yang baik yang boleh diterima oleh semua pihak, majikan dan pekerja, dan kerajaan boleh melaksanakan itu secara senang. Soalan yang akhir untuk ya. Okey. Menteri menggambarkan satu keadaan yang tadi menggambarkan 98 majikan yang baik, 2% apa pekerja tak baik. Maksudnya itu agak kurang bertanggungjawab. Kebetulan menteri saya rasa biasa dengan Mahkamah Perindustrian. Mereka kadang nak perjuangkan hak mereka. Nasib baiklah ramai juga peguam-peguam yang buat secara kontingensi. Kita tahu kalau itu majikan punya legal department, punya human resource department yang dengan keuntungannya ada mudah untuk mempertahankan hak.
Tapi untuk menteri mengatakan 9% itu, saya rasa itu perkara yang mungkin menteri melawak kot. Bukan. Tapi saya lebih pada itu menteri, saya rasa menteri retrench fund, menteri tahu wujud dalam industri contohnya pembangunan, construction contohnya, performance bond dan sebagainya, yang mana secara automatik gagal untuk melaksanakan tugas, secara automatik bonds itu diambil. Saya rasa kerangka yang sama perlu ditegaskan oleh kementerian. Kalau majikan-majikan datang melabur dengan senang-senang boleh bekerja tanpa memang mesti ada satu dana yang khusus sebelum kita meluluskan macam-macam lagi dasar-dasar. Terima kasih Yang Berhormat. Apa yang saya terangkan tadi ialah apa yang majikan tidak mahu ialah satu tabung diasaskan kepada prinsip solidariti, iaitu semua orang mencarum kepada satu dana yang boleh digunakan oleh mana-mana majikan. Tetapi kalau apa yang dicadangkan oleh Ali Yang Berhormat, iaitu bond yang digunakan oleh satu-satu majikan itu digunakan untuk bayar balik kalau mereka yang buat salah itu, itu memang satu perkara yang kita pun setuju. Tetapi ini kita sudah memberi pandangan kepada pihak majikan, khasnya MEF, untuk dibincang kalau boleh disetujui, itu cara yang paling senang. Tetapi ini akan meningkatkan kos membuat perniagaan. Satu jumlah duit yang paling besar itu, mengikut kalau ada 10,000 orang pekerja, mereka kena bayar bond ikut kepada tiap-tiap orang pekerja yang ada. Ini akan meningkatkan kos, ini jadi satu isu. Oleh itu, isu ini kita sudah lihat daripada beberapa segi, daripada semua sudut yang telah dibangkit oleh Ali Yang Berhormat. Itulah sebab kita dah melantik ILO, kerana mereka memang pakar, memang mempunyai pengalaman antarabangsa, dan saya berharap nasihat kepada mereka, daripada mereka akan menyelesaikan isu. Itulah saja Dato' Tuan Ketua, saya mengucapkan terima kasih kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat. Beberapa soalan saya Dato' Speaker, saya ajukan soal dokumen hilang di dalam kejabat Sorry. Kemudian ini kesatuan sekerja. Pembuangan kerja di atas sikap menubuhkan kesatuan di bawah Seksyen 59, tindakan tegas kementerian. Kemudian saya memohon supaya pengiktirafan itu diikhlaskan dengan tindakan penguatkuasaan, tidak dimaklumkan. Termasuk pemimpin kesatuan yang dipecat secara zalim oleh majikan yang tidak membenarkan bertubuh kesatuan. Tidak ada beri penjelasan. Terima kasih. Ini adalah tentang kesatuan sekerja industri, elektronik wilayah itu. Secara ringkas, selepas saya difaham dua permohonan yang dibuat oleh mereka itu, kerana isu-isu pentadbiran, satu pihak majikan tidak menerima, lagi satu daripada pengisian borang itu ada kekurangan. Tetapi isu semua ini diselesaikan pada 6 September 2011. Pihak sekretariat sekali lagi telah mengukakan borang permohonan kepada pihak majikan, dan pihak majikan telah mengakui penerimaan borang perkenaan, dan pasal mana pada masa ini permohonan tuntutan pengiktirafan berkenaan sedang diambil tindakan oleh jabatan PPP, dan mereka akan buat undian sulit. Dan lagi satu ialah tentang isu pemecatan pekerja utusan Melayu yang juga merupakan Presiden NUJ, dan pemecatan pekerja Westport yang juga merupakan setiausaha agung kesatuan Westport. Mereka semua telah membuat aduan terhadap pemecatan mereka kepada Jabatan Perhubungan Perusahaan, dan kita sedang melihat kes itu daripada semua segi, termasuk peranan mereka daripada union, dan adakah ini dibuat sebagai satu langkah untuk menghalang mereka untuk mengambil bahagian di dalam pemimpinan. Terima kasih Dato' Yang Berhormat.